Berita menarik sepanjang minggu ini. Nombor 4. Gara-gara curang, seorang jurugambar bebas mati ditikam teman wanitanya dalam kejadian di Rembayu Perinia, Kota Kemuning, Shah Alam pada Isnin. Ketua Polis Daerah Kuala Langat, Superintenden Ahmad Ridwan Mohamad Noor berkata, laporan berhubung kejadian itu diterima daripada seorang lelaki berumur 32 tahun pada pukul 9.41 pagi. Katanya, pengadu yang juga doktor di Hospital Cyberjaya telah menerima seorang pesakit dalam keadaan tidak sedarkan diri yang dibawa dari sebuah klinik swasta. Pengadu telah bertindak membuat CPR dalam masa 30 minit ke atas mangsa, namun tiada tindak balas dan denyutan nadi dari mangsa. Mangsa yang berusia 26 tahun itu kemudian disahkan meninggal dunia pada 7.25 pagi Isnin dengan kecederaan luka tikaman di bahagian pergelangan tangan kiri dan kaki kiri dipercayai ditikam dengan sebilah pisau. Bertindak atas maklumat, sepasukan pegawai dan anggota dari Ibu Pejabat Polis Daerah Kuala Langat telah menahan suspek berusia 26 tahun sekitar 12.30 hari yang sama. Katanya hasil semakan mendapati suspek merupakan bekas pelajar perubatan dan bekerja sebagai model sambilan serta tiada mempunyai sebarang rekod jenayah. Siasatan awam mendapati punca kejadian akibat cemburu kerana mangsa telah berlaku curang terhadap suspek. Dalam kejadian itu, suspek tiada cedera dan satu kertas siasatan dibuka di bawah Seksyen 302 Kanun Kesiasaan atas kesalahan membunuh. Tambah Ahmad Ridwan, wanita berkenaan direman 6 hari sehingga 17 Mac bagi siasatan mengikut Seksyen 302 Kanun Kesiasaan atas kesalahan membunuh. Nombor 3. Seorang tukang cat warga Myanmar ditahan selepas disyaki terbabit kes membakar seorang Rohingya sehingga melecur di padang permainan Kampung Ceras Baru Sabtu lalu. Ketua Polis Daerah Ceras, Assistant Commissioner Zam Halim Jamaluddin berkata, suspek berusia 36 tahun itu ditahan di Ampang. Katanya suspek disyaki terbabit kes itu bersama seorang lagi rakannya yang masih bebas. Lelaki itu direman 7 hari sehingga 20 Mac untuk siasatan lanjut mengikut Seksyen 326 Kanun Kesiasaan. Seorang wanita warga asing melecur pada muka dan badan, manakala anaknya cedera ringan selepas disembah petrol sebelum dibakar dua lelaki di padang permainan Kampung Ceras Baru Ceras Sabtu lalu. Kejadian berlaku ketika wanita itu pergi ke padang permainan terbabit untuk mengambil anak lelakinya berusia 2 tahun kira-kira jam 10.30 malam. Mangsa dikatakan terserempak dua lelaki warga asing dikenali dalam keadaan mabuk dengan salah seorang mengarahkan wanita itu membeli petrol yang diisi ke dalam botol. Setelah mangsa menyerahkan botol berisi petrol, suspek menyimbah bahan api itu ke arah mangsa dan menyala ke api. Suami mangsa juga warga asing kemudian membuat laporan polis susulan kejadian itu pada jam 1.34 pagi Ahad lalu. Nombor 2. Polis sudah menahan lelaki yang dikesan terbabit dalam insiden sengaja menyebabkan kemalangan jalan raya dengan niat meminta wang sebagai ganti rugi. Penganggur berusia 41 tahun itu ditahan pada jam 7.43 malam di Cangkak Bukit Gambir 1, Gelugur, Georgetown, Pulau Pinang Ahad lalu. Ketua Polis Daerah Timur Laut, Assistant Commissioner Razlam Abdul Hamid berkata, semakan lanjut mendapati suspek mempunyai 13 ekor lampau, iaitu 5 membabitkan jenayah manakala 8 berkaitan kes dadah. Katanya kita sudah lengkapkan kertas siasatan serta serah kepada Timbalan Pendakwa Raya bagi tindakan lanjut. Susulan itu kita terima arahan bagi mendakwa suspek di mahkamah pada Khamis ini mengikut Seksyen 384 Kanun Kesiasaan. Ahad lalu tular gambar dan video di media sosial memaparkan seorang lelaki yang juga penunggang motosikal sengaja mencetuskan kemalangan dengan bertindak melanggar sebuah kereta sebelum mendakwa kesalahan itu berpunca daripada pemilik kenderaan terbabit. Penunggang motosikal itu dikatakan meminta ganti rugi antara RM20 hingga RM60 daripada pemilik kereta dengan alasan cermin sisinya patah akibat insiden berkenaan. Nombor 1. Bekas Ketua Aktivis Persatuan Pengguna Islam Malaysia PPIM Kelantan ditahan reman 2 hari bagi membantu siasatan berhubung kes mendatangkan kecederaan dan ugutan jenayah baru-baru ini. Perintah tahanan reman terhadap lelaki berusia 56 tahun dikeluarkan oleh Majestik Muhammad Hafizul Awang di Mahkamah Majestik Kota Baru Kelantan. Tahanan reman itu bagi membolehkan lelaki itu disiasat untuk Seksyen 323-506 Kanun Kesiasaan. Terdahulu suspek menyerah diri di Balai Polis Binjai jam 7 pagi sebelum dibawa ke Mahkamah Majestik pada jam 9.50 pagi. Sementara itu, Ketua Polis Kelantan, Datuk Muhammad Zaki Harun ketika ditemui mengesahkan penahanan berkenaan. Media sebelum ini melaporkan Presiden Persatuan Muay Thai antara 4 individu yang dikehendaki oleh polis berhubung kesalahan jenayah seperti pukul, ugut, mendatangkan cedera dan pecah rumah di daerah ini. Ketua Polis Daerah Kota Baru, Assistant Commissioner Muhammad Rosdi Daud dilaporkan berkata, selain itu, pihaknya turut memburu Muhammad Izani Ibrahim, Muhammad Haziman Hikam Marhakimi, Dewan Syari Lazib dan Muhammad Syukri.